siapakanlah dulu. Haa, ni kalah lu. Ini masih going strong, masih going strong. Oh, tu pun yes, let's go. Hey, all camera there. Yeah. God damn. Solid tu. Solid. God damn lah. Sedikit tu geram. Syahid, kalau ambil akak boleh susu dengan garpu. Okay lah. Oh, okay. Jom, jom, jom. Akak pakai tangan. Dah ke daya nanti dah. Okay, dia tak sedih tu ni. Aku mengambil tempat lama ni. Kakak, kakak ambil. Tukar kau punya, Ini satu Dua. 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 Dua.
Cool. Eh, daging dah sampai ya? Okay. Ini adalah ayam ya? Tak. Okay, aku lah. Nah, Kan nak di ni ya, di tingkat kan ya? Guna susah yang buat lah. Nah. Tak, itu kalau tak nak, kalau perlu masak lagi, letak es dulu. Ya, ya. Nak ambil ke sini? Jadi suka kaki kan kalau tuan panas kan? Suka ready. Bukan lah. Takap punya. Mana nak pilih? Pilih. Oh, terima kasih. Thank you. Macam mana? Baik, bagaimana dia terangkut? Haa? Boleh? Sekejap, boleh. Nak apa? Sebab yang tadi dah habis. Okey, ni yang dah kosong. Adik, boleh pasang yang dah kosong? Sekejap, nah. Okay, nah.
ayam eh. Mana? Ah, kuning ayam. Kuning ayam. Daging ni.